Gear down. Flaps. Thousand 500. Minimum 200. 100 above. 100. 70. 50. 40. 20. Retard. Retard. Gear down. Gear down. Flaps. 200. Retard. Retard. Minimum 200. 100 above. 100. 70. 50. 40. 30. 20. Retard. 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 Minimum 200. 100 above. 100. 70. 60. 40. 20. Retard. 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 Flaps, gear down.
1,000. Five hundred, 400, 300, minimum 200, 100 above, 70, 60, 40, 30, 20, retard. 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 Retard.